So hello guys, welcome to my channel. Korang boleh subscribe dekat Izzah Anwar. Kami Semi. Hari ni saya akan buat slime malay. Tapi saya tak malay lah. Okay. Hari ni kita akan buat slime dengan 4 bahan saja. Pertama, sabun Lifebuoy, Hairboy, clear glue. Saya gunakan glue pasal biasanya non-toxic lah. Air glow, air pipe, air biasa, air panas dengan air sejuk tak boleh. Okay. Alatannya ialah sudu, pengacau dan mangkuk. Let's get started. First, korang tuangkan gam. Nak tuang ke nanti bila main tuang nanti akan kacau. Kacau. So, saya akan tuangkan semua. Tuangkan clear glue sebanyak mana yang korang nak. Buat banyak ni je lah. Okay. Letakkan sabun Lifebuoy banyak mana yang korang letak je lah. Okay. And then korang kacau. Nak kacau last ke kacau sekarang? Nak kacau sekarang. Okay. Kacaukan dia. Akan jadi lah. Dia akan macam ada sticky. Okay. Dan ni ada sticky jugalah. Tapi tak. Dia kena bergumpal. And then kalau korang tak nak sticky, letakkan air. Tadi saya baru buat lah. Saya tak letak air sticky gila. Sedap. Letak air gila ni. Okay. And then korang kacau. Ni saya. Kita kena letak air gila lah. Dah akan berbuih. Buat lah. Terletak air gila. Last. Dah kan? Tak baik sangat titik lah. 1, 2, 3, 4, 5 lah kurang je 6 lah. Okay dah cukup. Okay. Saya akan tunggukan kamera sikit supaya korang nampak. Okay. Next, adik saya akan kacau. Okay, saya akan kacau bawah sikit. Okay. Dia akan bergumpal. So, korang boleh nampak Sekejap. Korang nampak dia bergumpal. Nampak kan? Dia bergumpal ni. Lepas dia bergumpal, masa dah nak jadilah. Kena kacau sampai dia bersihkan bekas ni. Okay, kacau. Air. Dah ke? Dia berat sebab dia dah dah bergumpal. Dia cair sikit lah. Tapi dia memang jadi. Kalau nak bagi dia lagi pekat, korang boleh letakkan air glow lagi. Sebab dia macam cair lah. Tapi tadi memang dah bergumpal pun. Air glow lagi. Dalam beberapa titik. Duduk. Okay, cukup. Satu. Okay, and then korang kacau kan. Cepatlah video kan. Ni. Saya tangan saya kotor. Nampak? Baru dia bergumpal lagi. Nampak dia akan bersihkan bekas ni. So, tak payah kita penat kena bersih-bersihkan. Bersih-bersihkan. Nampak? Tu jadi. Nampak? Dia gumpal kan. Tapi sticky lah. Baru buat memang sticky lagi. Nampak? Ni saya ada lagi. Boleh tunjuk. Okay. Ni saya punya slime. Dia sticky lah. Okay. So sampai sini sahaja video saya. Bye. Subscribe and comment.